TV KPM. Ah, wah, seronoknya. Dah boleh rentas negeri, dah boleh mandi air sungai, air terjun. Ah, dan juga boleh rasa balik suasana yang bersih, nyaman, air ah, yang sejuk di oh seronoknya. Ah, tapi yang paling penting walaupun kita dah boleh rentas negeri, kita tetap kena jaga SOP kita supaya kita dapat sama-sama membantu mengurangkan kes setiap hari. Ha, seronoknya, sejuk, cantiknya. Ah. Ha, sejuk betul air terjun ni. Seronoknya lah air sungai, air sungai, air terjun, air sungai yang sejuk, yang nyaman tadi. Hai. Hai. Cikgu? Ya saya. Saya nak tanya. Ya. Um, apa kaitan gimmick kita tadi dengan pembelajaran kita pada hari ha, ini? Tadi Cikgu. nampak macam excited kan? Ah sejuk, ah nyaman kan. <laughs> Okey, dia ada kaitan dengan apa yang bakal kita pelajari pada hari ini ni kan. Aha. Ya, air terjun, sungai, uh -huh. dia dipanggil saliran. Saliran. Saliran termasuklah tasik. Oh. Ha, itu yang akan kita pelajari pada hari ini iaitu saliran. Hmm? di Malaysia. Oh. Ah, ha, ah, serono patutlah ah. tapi ah, lagi sejuk, ah, nyaman ah. Sejuk ni, ni. nyaman cikgu memang kena sangat dengan yeah, saliran tu. Baik. Hmm. Uh, sebelum kita mempelajari dengan lebih lanjut, yeah, saya betul. nak ingatkan juga walaupun kita dah dibenarkan untuk merentas negeri dah. Yeah, alhamdulillah. Uh, alhamdulillah. Bagaimanapun kita harus sentiasa menjaga SOP yes, kita kan Ya, itu cikgu? penting betul sangat ya. penting macam hmm. sekarang ni kita kena yes, jaga jarak, jarak sosial jarak fizikal satu hmm. meter kerap sanitasi tangan ya yeah, betul cuci tangan dan sentiasa pastikan sentiasa memakai pelitup muka macam kita sekarang ni cikgu ya yeah, betul hmm. uh, di mana-mana saja kita berada ya yeah. uh, tak kisahlah pergi bercuti ke ke kan. di mandi sungai ke ya yeah, mandi sungai Hai. ke mandi air terjun ke, ke menziarahi saudara mara ke uh, dan sebelum itu saya nak sanitasi tangan saya dahulu cikgu okay, ya Okey, silakan mudah-mudahan cikgu silakan Okey. Ah. Okey cikgu, cerita tentang saliran kan? Ya. Uh, mungkin cikgu boleh kongsikan sedikit standard pembelajaran kita pada okay. hari ini. pada hari ini berkaitan dengan tajuk utama kita iaitu saliran di Malaysia. Uh -huh. okay, kita akan belajar tentang ciri fizikal uh -huh. di setiap peringkat aliran sungai. Aliran sungai ni dia ada peringkat-peringkat dia. Ah. Ah ciri fizikal. Sebab itu kita akan sentuh sedikit berkaitan dekat mana sungai-sungai utama uh -huh. dan kita akan pergi kepada kepentingan uh -huh. ha, apa kepentingan saliran di Malaysia. Jadi saliran ni dia ada dua, uh -huh. sungai dan tasik. Baik. Kita akan tengok kepentingan saliran uh -huh. kepentingan dan saliran. yang kedua adalah kepentingan tasik. Kepentingan tasik. Ah sungai okay. dengan tasik dia penting kepada lah manusia. Betul. Okey dan kita akan pergi meneroka L perkara tersebut. Lagi dalam. Lagi dalam. Jadi adik-adik okay. ataupun kawan-kawan yang sedang menonton uh, slot Menengah rendah di TV KPM sekarang ini bersama dengan Kak Ilia Arifin dan juga Cikgu Fitri. Ya yeah, so, yeah. saya. Sama-sama kita akan belajar mengenai saliran, kepentingan saliran di tasik dan juga kepentingan saliran di sungai ya Cikgu. Ha, kepentingan tasik dan, dan sungai. sungai. Ha ya. Yeah. Saliran itu besar. Ha, Pembahagian betul? dia saliran dan tasik. Okey okay, bagus. Okey ha. jadi Ah, Kak Eli memang dah yakin sangat murid-murid hmm. di rumah ni memang dah tak sabar sangat bercerita tentang saliran ni apabila dapat tahu saja berita mengenai kita dapat rentas negeri okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi kita beri hasil seketika kita ambil dulu angin kita ni. Ah, angin siapa-siapa bahasa di air terjun ni. Kita kembali selepas ini di slot mendengar rendah di TV KPM. KPM. Kembali di slot mendengar rendah di TV KPM bersama Kak Ilya di sini dan juga kita ada Cikgu Fitri di mana hari ini sama-sama kita nak mempelajari mata pelajaran geografi. Topiknya adalah saliran di Malaysia. Seperti mana Cikgu Fitri beritahu tadi awal-awal, kita akan tekankan dari segi kepentingan ya, kepentingan saliran uh, sungai dan juga kepentingan saliran tasik. Ya yes. cikgu ya. Okey. Okey, sila teruskan cikgu. Okey, so tadi ha uh, ada sebut tentang kepentingan tapi itu selepas. Selepas dari, kepentingan ini, ada kita lagi. Kita kena berkenalan dulu. Ha okay. kena okay, berkenalan dulu, tak kenal maka tak cinta, Betul. dah kenal baru kita boleh pergi meneroka tentang kepentingan sungai dan tasik di Malaysia. Okey, saya teruskan. Okey, saliran di Malaysia ni tajuk kita. Saliran di Malaysia. Uh -huh. Kat di sebelah sana tu adalah sungai, sebelah sini adalah tasik. Sungai dan tasik adalah dikategorikan sebagai saliran. Okey, dikategorikan sebagai saliran. saliran. Okey, so pandang darat fizikal peringkat aliran sungai kita berkenalan dengan sungai dulu uh -huh. so saya bahagikan kepada tiga peringkat uh -huh. okey sungai dia ada peringkat yang pertama peringkat yang pertama ni biasanya berada di kawasan pergunungan ataupun kawasan tanah tinggi okey uh -huh. dikenali sebagai boleh teka tak cuba <laughs> boleh cuba teka tak peringkat yang pertama yang dekat tanah tinggi kan ha uh -huh. dekat ni apa yang ada biasanya kawasan pergunungan di situ biasanya ber bermula ataupun uh, punca sungai bermula di kawasan tersebut. Oh. Ha, kalau mungkin boleh. Ha, kalau orang tua-tua dulu sebut, ah uh. ha, nak pergi ke mana? Nak pergi ke hulu. Oh, ha, nak ke mana? Nak pergi ke hilir. Okey. Okey, apa boleh cuba nak teka-teka sikit. Ha, tak cuba. Maksudnya tak apa yang ha, ha, dekat ciri fizikal apa? apa nama dia? Apa nama dia? Ciri, nama okay. dia, nama dia. Uh, hulu. hulu. Hulu lah bagus. Okey saja je. Saja je jawapan tadi. Jawapan dan sebenarnya. Okey, itu peringkat yang pertama dikenali sebagai hulu sungai. Ha, jadi saya ha, dapat tu, kumbang cikgu? Ha, tak belum Meluwi. lagi. <laughs> belum <laughs> lagi. Belum lagi. Okey. Kumbang tu nanti ah ha, lepas kita dapat oh, dapat dah faham baru kita boleh bagi kumbang. Baik. Okey itu peringkat yang pertama iaitu hulu sungai. Okey. Sebab itulah zaman masyarakat zaman dahulu dia menggunakan uh, arah ni. Okey. Uh -huh. Nak ke mana? Nak pergi ke hulu. Hulu tu menunjuk kepada kepala sungai. Oh. Kepala sungai, punca sungai. Baik. Okey, peringkat yang kedua uh -huh. dikenali sebagai Peringkat tengah sungai. Tengah sungai. Ah ha, dia ada kepala dia, uh -huh. ada badan dia, dia macam tengah sungai ni macam badan dia lah. Uh -huh. ha, okay. Dan peringkat yang ketiga dipanggil hilir sungai ikut dia. Sungai. Ah ha, biasa hilir sungai ni dah berada berhampiran dengan laut. Ah. Ha, biasa muara sungai. Muara. Okay pertemuan antara sungai dengan Sungai dengan muara. Dengan laut. Oh laut. Sungai dengan laut. Okey. Ha, tak apa. Kita belajar perlahan-lahan. Nanti kita faham lah. <laughs> kan. Kita tak faham macam mana. Nak. Kita tak belajar. Kita tak, tak tahu lah. Dah belajar ha -ha. dah tahu dah sekarang kan. Betul. Okey. So saya teruskan. Lagi dengan peringkat hulu sungai. Ini kepala sungai ini. Apakah bentuk muka bumi ataupun ciri fizikal. Okey. Yang ada dekat situ. Okey. Yang pertama adalah lurah sempit berbentuk V. Ah, ha, V tu maksud dia. Ha macam tu. Dia bentuk oh, V Oh, ada ada air ha, di tengah. Ada air tengah kat tengah-tengah. Tu dan dia biasanya banyak terdapatnya air aliran oh. air yang deras. Ha biasa kalau kawasan berbukit, Aha. sungai dia kan deras. Aha, betul, ha ah, betul cikgu. Deras kan berbanding dengan kawasan yang dah berhampiran dengan laut ataupun dekat tengah-tengah. Ha, okay Eli pernah pergi ke Temerloh? Pernah Adalah, cikgu? Makan ikan patin kan? Oh, seronok okay. tu. Seronok. Okay, Sedap tu. tu, kan? Uh -huh. Ha, nanti boleh pergi makan ikan patin. Boleh Dekat cikgu. Dekat tem teng <laughs> ini adalah kawasan tengah sungai. Dia dah tak beraliran deras sungai dia. Betul. Masih mengalir tapi tidak deras seperti di air janda terjun. baik. Ah. Ha, janda baik dia deras air dia. Di air terjun. Uh -huh. Ha -ha. Ha, Paling deras dan Deras air terjun. Air terjun biasanya terdapat di kawasan hulu sungai hmm. ah, ha, jeram. Kasi, maksudnya kalau kita berada di air terjun tu sebenarnya kita berada di hulu sungai. Hulu sungai, sungai. kepala baik. sungai. Baik. Ah, ha, okay, jeram. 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 biasanya kawasan yang berbatu-batu tu. Hmm, yang orang naik pebut apa bot getah tu yang apa hmm. aktiviti tu? Hmm. Mendayun, mendayun sampai, ha, sampai, dayun rakit yang dicelah-celah batu tu kan? Uh -huh. ha, Okey, itu adalah Uh, air terjun dan jeram ah. okay. ada aktiviti juga kita boleh lakukan di jeram cikgu ya? Kan? Ha, itu contoh air terjun ini ha? adalah rajah bagaimana air terjun terbentuk yang kedua adalah jeram oh. jeram waktu kita nampak Air mengalir deras tadi seolah-olah macam melompat-lompat. Berliku-liku. Berliku-liku sebab dia ada batu. Dia Baik. langgar batu dia akan lompat lah sebab dia mengalir dengan laju. Aha. Macam kita bawa motosikal. Aha. Kan ada garisan-garisan pada jalan hmm. tu bila kita langgar kita hmm. akan macam melompat-lompat. Ah begitulah air ini. Ke okay, faham? Faham ah? Faham, faham ah? Kepala paha angguk. Saya tak faham. <laughs> Okey. Angguk itu tanda faham. Faham cikgu. Okey. Terbentuk lubang periuk akibat hakisan. Ha ada lubang periuk. Lubang periuk ni maksudnya apa cikgu? Dia macam seolah-olah macam ada lubang di dasar sungai di peringkat hulu ni. Adakah ia berbahaya? Ya, berbahaya kepada orang awam yang biasa tak tahu. Oh. Uh, mandi dekat air terjun, kadang-kadang kita berjalan-jalan tiba-tiba dia boleh terjatuh. Tenggelam. tenggelam. Ha sebab dia ada lubang. Maksudnya seolah-olah uh, mereka boleh disedut yeah, menurut silap disedut. ada tersebut. pusaran air. Hai oh. biasanya kan jumpa kan air berpusar, yeah. air berpusar sering berlaku di kawasan hulu sungai. Okay. So peringatan, walaupun kita seronok mandi sungai, mandi uh -huh. air terjun, uh -huh. kita kena berhati-hatilah. Kita kena faham sifat alam. Baik, okay. Seronok, seronok juga tapi kita belajar ilmu ni, kita gunakan ilmu ni untuk Kehidupan kita kita. Cikgu, ada kan lubang periuk itu berada di bawah dasar dasar hulu sungai ataupun di atas bukit-bukit. biasanya dekat kawasan air terjun ataupun ada jeram biasanya dekat situ akan ada lah lubang periuk. Sebab tu janganlah dekat-dekat sangat dengan dekat dengan dekat Kadang-kadang air terjun tu dia ada lekuk kat bawah dia. Okey. Kita rasa mula-mula dia cetek. Takutnya. Ah tapi makin lama makin lama dia mungkin dalam. Betul. Bila dalam dia merbahaya kepada mereka-mereka uh, yang kurang mahir mm -hmm. uh, dalam berenang. Baik. Ha, okay. Faham. Ah ha, kita belajar ni uh, bukan saja untuk kita tahu ni tapi kita gunakan kita. dalam kehidupan kita. Betul. Ha yang penting. Betul. Ilmu untuk kehidupan. Baik. Boleh ah? Ha? Boleh, Boleh. So kita pergi kepada peringkat tengah, tengah. sungai. Tadi hulu. Mhm. Mm ni badan dia. Tengah. Dekat mana tengah ni? Mana? keratan. Rintas peringkat uh -huh. tengah sungai. Kelurah okay, berbentuk U. tadi V. Ha ah. Ha ini U, macam U. huruf U. Uh -huh. Dia dah tak ada dah, lebih curam kan. Uh, tak ha, tak ada tadi tajam tadi punya. Tadi shape V kan. Uh -huh. Ha dia dah macam U. Baik. Ha so sebab Ha ni U. Dia berbentuk U. Contoh tadi saya bagi tadi adalah Sungai Temerloh. Ah uh -huh. ha, dia lebih lebar berbanding dengan kawasan sungai di kawasan tanah tinggi. dia lebih sempit dan dalam. Ya ni dia lebar. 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 Okey. Susuh bukit berpancar dan terhakis. sebab apa tadi? Sebab dia makin lebar uh -huh. sebab dia dihakis oleh aliran air. Baik. Berlaku hakisan sungai. Likuan sungai berlaku, Inilah contoh. Ha. Sungai berliku, nampak tak bentuk sungai hmm. ni berliku-liku ni? Ha, itu dia panggil likuan sungai. Oh. Ha, likuan sungai. Ha, so, dekat tengah sungai, banyak aktiviti-aktiviti termasuklah kita sebut pasal makanan tadi kan. Aktiviti lain nanti kita akan teroka pada kepentingan sungai dan tasik nanti. Baik. Ha, Maksudnya? Uh, peringkat tengah sungai ni Adalah kawasan yang selamat juga Selamat juga Okey Aliran sungai dia Dah sedikit perlahan Okey okay. Sedikit perlahan, perlahan Berbanding dengan Hulu, Hulu tadi Hulu tu dia air terjun mm -mm. Peringkat tengah sungai Dah tak ada air terjun Baik Okey Peringkat terakhir Peringkat hilir sungai mm -hmm. Kita dah tahu Hulunya Kita dah tahu Tengah dia mm -mm. Kita pun dah tahu Dan akan tahu Peringkat hilir sungai Saya yakin Murid-murid di rumah Dah faham? Berkaitan dengan hulu sungai, uh -huh. tengah sungai dan kita pergi kepada hilir, hilir sungai. sungai. Boleh ya? Eh? Boleh cikgu. <laughs> Boleh. InsyaAllah. InsyaAllah. Lurah semakin melebar dan cetek dekat hulu sungai dah semakin ah. cetek dah. Ah, macam contoh aliran suhu air kan. Uh -huh. Laju, perlahan dan makin perlahan uh -huh. di peringkat hilir sungai. Baik. Okey. Aliran sungai perlahan dan berliku-liku juga masih berliku-liku. Macam tengah sungai Aa, ha, tadi. Tengah sungai tadi. Cerunnya lebih landai. Lebih rendah. Rendah. Okey. Terbentuk tasik ladam, tertambak dan delta. Okey. Pemendapan sungai berlaku. Ah ha, ini adalah dataran banjir tertambak. Kita nampak tertambak ni. Eh? Air ni okay. dia, dia lebih cetek lah. Tadi kan mula-mula air dalam. Dalam. Ha, dah hujung dah. Ya, makin Baik. cetek. Ha, tu Jadi lah maksudnya dia. dekat hilir sungai ni banyak juga aktiviti. Kalau zaman dahulu okay. uh, banyak aktiviti membasuh baju. Yes, membasuh. Uh, mengambil Apa, air dan Guna daripada air, daripada Nanti kita akan teroka lah. Kita Berkaitan kepentingan nanti. Ha, dan biasanya kawasan dah hujung-hujung dia dah rapat dengan laut. But Pernah dengar tak air payau? Pernah? Pernah dengar? Aha. Air payau ni macam mana? Air payau tu untuk air payau... payau ha? Air tu tak berapa nak masin, Yang tak berapa apa dia, nak dia tawar. Macam, um, rasa macam... Uh, pertengahan, tapi, pertengahan antara tawar nah, dengan masin. Dia, betul cikgu. Ya, yeah, itu dipanggil air payau ni. Ilmu kita share lah. Eh. Air payau ni berlaku apabila berlakunya nya pertembungan air sungai dengan air laut mm -hmm. dia dah hampir bercampur tu dia nak campur akan mewujudkan kawasan ni dikenali sebagai air, air payau. Palau. Saya pernah terminum minum air payau ha, cikgu. Oh. Rasa dia memang rasa <laughs> tak so, tahu nak tafsir Aa, kan betul. tak tahu susah nak tak na, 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 susah nak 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 gambarkan dia punya rasa tu. Ah so uh, hilir sungai ini akan menyebabkan wujudnya kawasan mm -mm. air payau tadi. Mm. Ah, air payau. Ha, so kalau kalau itu lah. okey jangan tanya-tanya -tanya air payau kat mana kat mana. Uh -huh. Ha biasa air payau ni berhampiran sungai antara sungai dengan laut. Tapi air payau ni memang boleh diminum juga cikgu sebenarnya. Ah ha, boleh diminum. Sebab tu, air laut pun boleh minum. Tapi, tapi masih... banyak sikit, dia banyak dia akan memudaratkanlah. Betul. Ha, okey. Ha, ini adalah contoh delta dan laut ni. Lah, saya kata tadi yang itu laut, uh -huh. aha. Ini sungai, sungai akan terbentuknya delta dia dah. Orang cakap pertemuan lah apa ha, pertemuan antara laut dengan okay, sungai. Sungai. Uh, sungai. Baik. Ha. Oh, jadi delta itulah terdapatnya air payau tersebut. ah ha, ya, dekat delta itulah terdapatnya. Biasanya terdapat air payau tadi. Hmm. Ha, ni ilmu ni tak ada tulis dalam buku, tapi hmm. berdasarkan pengalaman dan cerita orang-orang terdahulu. Hmm. Macam saya sendiri pun pernah merasalah I air payau, payau ni yeah. macam ni. Masa belajar dulu rajin pergi ke laut, hmm. bertemulah benda-benda macam tu dan kita aplikasikan ilmu tersebut dalam saya sebagai seorang guru, untuk sampaikan kepada murid-murid. Ha, itulah kepentingan kita kuasai ilmu. Saya rasa murid-murid di -murid rumah pun dah tahu dah lepas ni. Betul. Okey, air payah, oh, dah faham dah. Cikgu ha. Fitri dah cerita dah dekat Didik TV. Betul cikgu. Ha. Okay. So, kita cik, sungai dan tasik utama di Malaysia. Ini uh -huh. ha, bahagian terakhir sebelum kita uh, nilai. Kita nilai dekat uh -huh. Eli kita ni. Adik-adik <laughs> eh, di -adik rumah pun, <laughs> saya takkan nilai adik-adik di -adik rumah juga. Sungai dan tasik utama dekat dekat Malaysia ni dia banyak. Sungai ada banyak tapi Betul. kita bagi yang utamalah. Maksudnya utama yang yang uh, paling besar ter yang, yang panjang, besar lah terkenal yang, lah ku, ya. Yang banyaklah kalau ikut mm -mm. setiap negeri ada sungai tertentu. Baik. Okey. Yang pertama adalah Sungai Pahang. Uh, bukanlah bermaksud saya berasal dari negeri <laughs> Pahang. Ah uh, okay. Sungai Pahang adalah sungai terpanjang di semenanjung Malaysia. Daripada dia adalah negeri yang terbesar di Semenanjung. negeri terbesar, okey. Ha, itu adalah Sungai Pahang. Tak perlulah dekat negeri mana bab nama dia pun dah Sungai Pahang. Sungai Pah Pahang ha, okay, Pahang. Okey. Ha, semestinya lah di negeri Pahang. Hmm. Okey. Yang kedua adalah Sungai Bernam. Bernam. Sungai Bernam adalah dia terletak ber uh, Atau ataupun bersempadanan dengan antara negeri Selangor mm -hmm. dengan Perak. Mhm. Mm ha, Selangor okay. dengan Perak. Perak. Okay. Yang seterusnya adalah Sungai Endau. Endau. Di Johor. Jadi hmm, ha, berhampiran juga dengan sempadan Pahang, iaitu daerah Rompin. Waktu ada setengah dipanggil Sungai Endau dan Sungai Rompin. Baik. Okay, ya seterusnya adalah yang ini yang utama Sungai paling panjang di Malaysia, uh -huh. Sungai Rajang. Aha, nanti kita tanya lah, kan. Sungai Rajang ni dekat mana? Ini kan? uh -huh. negeri mana? Okey, ya seterusnya adalah Sungai Baram turut berada di negeri yang sama. Negeri yang sama iaitu Sarawak dan ada Sungai Kinabatangan di Sabah. Okey, di Sabah. Itu adalah sungai. Baik. Ya seterusnya adalah tasik utama. Mhm. Uh -huh. Okey. Tasik dia ada dua ialah ya. Tasik Ada adik di rumah pun sama kena faham tasik dia ada dua. Tasik buatan. Satu buatan, bagus. Dan tasik uh, semula jadi. Ya. Ha bijak di situ ya. <laughs> Nampak bijak. Okey, tasik buatan dan tasik semula jadi semula jadi itu terbentuk secara semula jadi. Semula jadi. Buatan ini adalah hasil daripada aktiviti perlombongan. Hmm. Laki kita tengok apakah tasik yang semula jadi dulu. Okay. Tasik Cini di Pahang. Baik. Tasik Bera di Pahang juga. Pahang juga. Logan Bunut. Wow. Di Sarawak. Logan ni adalah bahasa tempatan. Masuk dalam bahasa Melayu kita, tasik. bahasa Malaysia Tasik. Ah. Oh. Ha, ah, sebut Tasik Bunut ataupun logan bunut. Oh. Ini tasik semula jadi. Okey, dan tasik buatan manusia tasik kenyi. Di Terengganu. Di Terengganu terbentuk akibat daripada pembinaan empangan hidroelektrik. Hmm. Okey, so kita ada Sebelum kita pergi kepada kepentingan ni kita nak Baik. nak uji sedikit. Alamak. <laughs> kita nak uji sedikit berkaitan dengan ciri fizikal setiap peringkat aliran sungai. sungai. Di depan tu dah ada uh, sebelah kiri Elia. Ha. Saya ini ke? Ah ya, okey. Ha. Okey. Cikgu Cuma nak Ellie pegang ke, kena... ke atas cikgu nak saya pegang? Ah ha, boleh. Elia tolong pegang saya kan. Saya pegang ya. Ha, cuma Eli kena selitkan. Okey. Okey, mana padanan yang betul pada yang saya sediakan? Oh. Ah ha, padanan yang sesuai lah. Ha, kita tengok yang pertama adalah angkat kita sebut. Yang pertama adalah, adalah delta. Delta. Ha kat mana? Adakah peringkat hulu sungai? Delta, tengah sungai. tadi cikgu bagi tahu adalah uh, Penyambungan antara sungai dan laut Yes ha. nah, Sebabkan uh, wujudnya air payau tersebut okay, Jadi dia di peringkat hilir Okey Seterusnya apa ada sikit saya tak banyak tu Setiap peringkat ha. kita bagi dua je Tasik ladam ha, Tasik ladam dekat Tasik mana? ladam juga Terdapat di bahagian hilir sungai Okey, saya tak nak cakap lagi betul <laughs> salah Okey, ya seterusnya seterusnya cikgu Allah mahu okay. air terjun air terjun ha, ha, tadi kan sedapnya nyamannya yeah. dekat mana air seperti terjun seperti mana ni? kita tahu air terjun ni tadi beritahu ada dekat ha. hulu sungai ha, di mana airnya sangat deras betul ras. atau tidak itu ha, tapi saya yakin ini memang bagus insya oh, ha. Allah cikgu pandai cikgu budaknya ha, cikgu pandai, pandai budaknya cikgu pandai ajar saya saya pandai lah cikgu <laughs> Okey, jeram kita ada jeram Jeram juga terdapat di hulu sungai. Allahu Akbar. Okey, ada sikit lagi. Okey, yang lagi dua, okay. kita ada susuh bukit, bukit yang Ada macam berbukit-bukit berbukit, tadi kan, eh, ada berliku-liku tadi. Berliku-liku ha. sudah semestinya di tengah sungai. Okey, uh -huh. tengah sungai. Okey, susah pula masuk. Okey, yang terakhir. Ah, okay. Yang terakhir, tempat kosonglah. Okay. Kita ada likuan sungai likuan di sungai. mana? tempatnya adalah di tengah sungai. Tengah sungai. Betul, okay. cikgu? Bet Betul, saya tengok sekali imbas, okey 1 2 3 4 5 6 semua tepat. Okey, mm. jawapan eli tadi uh, berkaitan dengan dua ciri fizikal setiap peringkat aliran sungai. Dia ada banyak tapi kita bagi dua setiap peringkat Baik. untuk menguji kefahaman. Okey, so Baik. kita Baik. Jadi nak, bagi juga, nak bagi diwa. Nak bagi uh, diwa, di boleh klik-klik kan? Saya dapat berapa kumbang cikgu? Ah, ha, ada enam betul. Kita bagi enam ekor kumbang. Jadi saya e nak klipkan dekat atas ni. Ah, ha, dekat kat atas tu. Nanti kita tengok berapa jumlah terkumpul Wah. kumbang ke okay? yang diperoleh oleh Eli. Baik. Okay. Saya dapat satu dua tiga empat lima. Me, dan enam. 6 ha. ekor kumbang. Enam ekor kumbang. Baik, cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu. Ah, dapat ah, naik ekor tu. Betul, saya rasa saya nak sambung mandi sungai pula cikgu. Ah, okey, <laughs> sambung mandi sungai okay. boleh. Baik jadi kita akan rehat ketika kita kembali selepas ini di slot mendengar rendah di detik TV KPM. KPM Didik TV KPM Kembali di slot Mendengar rendah Didik TV KPM Bersama Kak Elia Arifin di sini Dan juga Cikgu Fitri Di mana hari ini kita sama-sama belajar Mata pelajaran geografi Topiknya adalah saliran di, di Malaysia. Malaysia Baik, tadi Cikgu kita ada belajar ciri-ciri saliran sungai nah, ciri, dan juga ciri, tasik. Ciri-ciri uh, peringkat, aliran, sungai. Uh, peringkat aliran okay. sungai. Ciri fizikal peringkat aliran sungai. Betul. Lepas itu kita tahu, uh, belajar juga tentang apa tadi? Uh, ya, ciri-ciri. ciri-ciri lepas ciri-ciri? Uh, kita punya... Apa, tadi? Uh, apa buat apa tadi? Saya dah buat dah. PBD, buat uh, buat PBD lah, buat buat apa, test ujian sikit eh? IQ sikit. Ah, uh, uh, lepas tu kita PBD. ada peta tadi. Saya ada bagi peta tadi kat Eli mmm dataset akan tentang apa lokasi lokasi sungai dan juga tasik di ah, Malaysia. Okey lokasi sungai dan tasik. Lepas baik. tu kita pergi kepada peringkat yang kedua sekarang kita akan tengok kepentingan. Kepentingan. Apa okay, ha, penting sangat ke sungai dan tasik ni kepada manusia? Jawapan hmm. saya sudah semestinya penting. penting. Okey sebelum okay. kita tengok dulu kepentingan sungai sebelum kita bergerak kepada kepentingan tasik. Dekat sini saya garis dia banyak sungai ni dia banyak kepentingan dia. Baik. Tapi saya hanya gariskan empat sahaja. Empat uh -huh. yang utamalah dikira utama. Baik. Okay berkaitan dengan kepentingan sungai. Lepas tu kita akan bergerak kepada kepentingan tasik pun saya senaraikan empat yang utama. Uh -huh. Okay yang pertama adalah penjanaan kuasa hidroelektrik. Ha, dia kata tak ada elektrik ni kita gelap ni. Gelap gelita kan. Betul okay. cikgu. So elektrik adalah berpunca daripada empangan. Hidro itu maksud dia air. Hmm. Elektrik itu tenaga elektrik ya? lah. Sebab itu dipanggil hidroelektrik. Elektrik yang dijana oleh tenaga kinetik air. Kan tadi kan kita tengok air terjun. Betul. Ha air terjun ni dia menghasilkan tenaga kinetik dia. Mm -hmm. Pergerakan. So kita boleh bina empangan yang boleh menjana kuasa elektrik Electric. melalui pergerakan tenaga kinetik air sungai. Baik. Ha. Sebab apa? Okay, sebab hidroelektrik ini membekalkan sumber tenaga elektrik utama di Malaysia. Mm -hmm. Tak ada elektrik, mungkin kita rasa macam bila? Hidup ni tak bermannai. <laughs> kan. telefon, ha, telefon tak boleh nak. Ah telefon tak boleh nak cas. okay, duduk dalam keadaan gelap gelita, tak ceria kan? Betul. Betul utama ha. zaman teknologi moden ni kan. Hmm. Kita sangat memerlukan. Boleh rentas pun tak ada elektrik, tak best juga. Alomak, ha dia kena, kena ada, <laughs> kena ada elektrik. So penting. Why? Sungai ni penting dia menjana sumber tenaga elektrik. Mm -hmm. Ha dekat mana lokasi dia? Dan uh, sebelum lokasi tu apa sebab dia tadi? Sebab dia adalah sungai-sungai yang beraliran deras. deras. Banyak aliran deras. Baik. Kita berpotensi untuk menjana kuasa hidroelektrik. Baik. Okay, dekat mana lokasi dia yang pertama adalah empangan bakun di Sarawak. Dan empangan kenering di Perak. Bukanlah ada dua je ni sebagai contoh. Uh -huh. ya, okay. Banyak lagi lah empangan-empangan lain yang berfungsi sebagai menjana kuasa hidro-elektrik itu ha, penting sungai ni. Baik. Ha, sebab tu kita kena jaga sungai bayang kalau sungai ini tidak mengalir lagi hmm. ha, macam mana kita nak dapat elektrik? kita kena Susah, cikgu. Kena cari sumber lain Cik, boleh ah, kena, dapat betul. tetapi kita kena cari alternatif ataupun cara lain betul. sekarang cara yang mesra alam tak mencemarkan ha, So kita kena jaga dia dengan sebaik mungkin itu kepentingan yang pertama Kepentingan yang kedua adalah sumber pengairan yang adik-adik di rumah, sumber pengairan ni adalah untuk kawasan pertanian kerana tanaman dia memerlukan air. Betul. Ha, macam kita lah manusia, mm -hmm. kita perlu minum air sekurang-kurangnya. Lapan gelas. Lapan okay, gelas. Okey, eh, lapan ah. gelas. Lapan. Lapan gelas. Lapan liter lah cikgu ya. 8 liter jangan. Oh, liter. banyak sangat. Tiga ah, liter. Tiga. <laughs> dia ikut berat sebenarnya. Okey, dia kalau disarankan lapan gelas. Ikut kalau berat badan juga lah. Lapan ah, gelas sehari kan. Lapan ah, liter tak tahulah 8 banyak 8 sangat gelas. tu. Saya 8 gelas. Saya keliru selalu. Ha, 8 gelas. Lapan gelas. Dua, tiga liter. Okey, okay, okay, baik. So, itu adalah air. So, ada tumbuhan ataupun tanaman memerlukan air untuk hidup. Okey, sumber pengairan utama bagi kegiatan pertanian seperti penanaman padi. Kenapa padi, padi? penting? Kerana dia me merupakan makanan ruji, makanan utama mm. penduduk Malaysia. Kita kena makan nasi. Okey, ada elektrik pun tak tak boleh makan nasi, tak boleh juga. Betul. Tak <laughs> kena makan nasi. Okey, contoh dia Sungai Muda di Kedah dijadikan sebagai sumber pengairan untuk penanaman padi di dataran Kedah. Perlis. Lepas hmm. ni boleh pergi Kedah. Oh, cikgu. Boleh pergi Perlis. Kita tengok indahnya tanaman padi. Betul. Hijau dia di dataran Kedah Perlis. Oh, hijau je tanaman ha, sekarang kan. ni. Ha, dia, kita, sambil-sambil kita belajar, kita kaji dan kita uh, hayati keindahan, keindahan. alam. Ha, Betul. Okay. Kepentingan sungai yang ketiga. Baik. Yang pertama tadi, hidroelektrik. Yang kedua adalah pengairan. pengairan. Yang ketiga adalah kegunaan domestik kegunaan harian mm -hmm. nak basuh tangan kan ha lepas sanitise tangan selain pada guna sanitizer kita gunakan Sab air dan sabun betul air okay. dan sabun air yang kita basuh tangan itu dipanggil kegunaan domestik kita basuh ah. pakaian mandi mandi kan ah. kita memasak Betul. untuk air minuman basuh kereta basuh kereta itu adalah kegunaan domestik, domestik. Ada sumber air untuk kegunaan domestik seperti membasuh dan memasak mm -hmm. okey contoh sungai pahang sungai rajang dan sungai kinabatangan Ini sungai-sungai utamalah saya bagi mm -hmm. contoh banyak lagi sungai-sungai lain Betul. Uh, yang membekalkan sebab di negara kita ni Malaysia kita ada banyak sungai. Ha, Yang terdekat kena... juga selangor, Sungai Kelang. Sungai Kelang. <laughs> Tapi hmm. Sungai Kelang uh, dulu mungkinlah tercemar. Tapi sekarang dah Dah, dah semakin bersih. Alhamdulillah. Okay. Berkat daripada usaha-usaha pihak-pihak tertentu. Dan kesedaran masyarakat kita Malaysia ni dah tahu dah bagaimana hmm. nak menjaga. Hmm. Ha, Sebab itulah kita belajar tentang sungai. Tujuan dia adalah untuk kita mempelajari cara untuk menjaga. Menjaga. Okay. Yang keempat rekreasi dan pelancongan ini tak sabar ni. Rekreasi dan pelancongan kita tengok sungai contoh itu. tu, dia meredah jeram, aktiviti meredah jeram. Ni ha. apa cikgu? Water rafting ya cikgu. Ah ha, water rafting dalam bahasa Melayu meredah jeram. Meredah jeram. Ha, meredah jeram. Dia, water sungai beraliran deras, cetek dan jernih menarik minat pelancong dalam dan luar negara. Mm -hmm. ha, bukan saja orang rakyat Malaysia yang suka pergi ke kawasan ni, ha, tapi orang pelancong luar negara. Cuma saya ada satu pesanan untuk adik-adik right. di rumah atau sesiapa saja yang melihat Uh, sekarang ini mm -hmm. okey walaupun kita sudah boleh melaksanakan rekreasi dan pelancongan tolong jaga kebersihan sungai paling penting paling dan penting utama paling penting jangan tinggalkan sebarang sampah atau sisa-sisa sisa-sisa kalau boleh plastik dan sebagainya tu kita bawa balik mm jangan tinggal dekat situ ataupun jangan bakar betul ataupun kita buang di tempat tong sampah yang yang disediakan, disediakan. okey supaya kita kena jagalah keindahan ni. Betul. Jangan disebabkan kita boleh melaksanakan aktiviti rekreasi, uh, kita boleh melakukan sewenang-wenangnya. Uh -huh. Sudahnya dah tak cantik dah. Kita dah tak tahu lah uh -huh. nak pergi kat mana Saya. sebab tiada yang cantik lagi di Betul. dunia ini. Uh, contoh. Betul, okay cik. itu. Uh, contoh tempat dia adalah Sungai Melaka terkenal dengan aktiviti river cruise. Wow. Ha uh, kena naik uh, apa? Boat mewah kan, uh -huh. naik boat sampai cruise ni. lah. Cruise ha. lah. Uh, menyusuri sungai. Ah. Ha, uh, tengok keindahan. Uh, patah lagi pada waktu malam dengan sinaran lampu dan lagi sebagainya. Lagi cantik. Oh, cantik tak sabar rasa nak berdua ke. Aduh, okay, cikgu. dan cikgu sungai saya berdebar rasa nak balik. Okay. Sungai Sedim di Kulim, Kedah. Terkenal mm -hmm. dengan aktiviti meredah jeram. Baik ha, Ini untuk orang yang penggemar aktiviti-aktiviti lasak kan Aktiviti ha, okay. ekstrim Ekstrim mm -hmm. Aktiviti lasak Mereka akan, akan mencari lah lokasi-lokasi Yang mereka fikirkan Sesuai dengan minat mereka Betul ha, Ini kepentingan yang keempat Baik Okey, okay, faham ya? Faham Ito, cikgu okay, faham. Yang seterusnya adalah kepentingan tasik Tadi kita meneroka tentang kepentingan sungai mm -hmm. Kita tengok kepentingan tasik yang pertama Sama juga kegunaan dia adalah kuasa hidroelektrik Oh Ha, sebagai contoh, tasik juga dijadikan sebagai tapak untuk menjana kuasa hidroelektrik kerana mempunyai takungan air yang banyak, yang besar. Okey. Dan contohnya tasik kenyai terengganu. Mm -hmm. Okey. Yang kedua adalah kepentingan tasik kegunaan domestik. Sama juga. Sama juga. Okey, kegunaan domestik. Cuma tasik biasanya membekalkan sumber air kepada penduduk sekitar. Ah. Ha, macam sungai tadi, Uh, dia punya Meluas. ruang lingkup dia lebih besar. Lebih luas. Kalau lah. tasik biasanya penduduk sekitar uh, terhad. mungkin uh, terhad mungkin dia uh, pam air daripada tasik untuk salurkan ke rumah. Okey, itu kena tasiklah. Okey. Contoh tasik bera di Pahang. Uh -huh. Okey, tasik bera di Pahang. Kepada tasik yang ke tiga. Uh -huh. tasik baru tadi adalah tasik salah satu tasik um, semula, semula jadi. semula ya? jadi. Ha. Baik. Ha, super juga dengan tasik cini. yang eh. sebelum uh -huh. dulu kita pernah tengok legenda. Naga uh -huh. tasik cini. Betul. Ha, itu uh, legenda lah. Kita tak tahulah ah, uh -huh. okay, sejauh mana kebenaran. Ya? Baik. Okay, yang ke apa ni? Satu, ketiga. dua, ketiga. Rekreasi dan ketiga. pelancongan juga. Ini tasik Uh, yang menjadi tempat aktiviti riadah petang-petang hmm. jogging berbasikal okey contoh dia adalah tasik Titiwangsa di Kuala Lumpur Ini tasik buatan oh hasil daripada aktiviti perlombongan uh -huh. yang berlaku puluhan tahun dahulu okey uh, okey itu kepentingan tasik yang ke Tiga Tiga. okey yang terakhir kepentingan tasik yang keempat adalah sumber protein makanan Oh. Ha. Okey, sumber protein membekalkan ikan air tawar kepada penduduk setempat kerana hmm. habitat semula jadi tasik yang masih terpelihara. Tak ada orang teroka lagi. Betul. okey. Contoh tasik bera di Pahang juga. Ha, boleh tak? Uh, Eli sebut uh, ikan apa agak tahu tak ikan apa? Ikan merah. Contoh, ikan merah, ikan merah di laut. Ini ikan oh. di tasik ata ataupun sungai. Ha, saya sebab gigilah ini ikan lampam. Ikan lampam. Ikan lampam, ikan air tawar yang berada di tasik sesuai digunakan apa dijadikan sebagai sumber makanan sumber kepada makanan. penduduk setempat ataupun mungkin boleh dijual menjadi mata pencarian pula. Betul. Sumber pendapatan kepada hmm. penduduk sekitar. Okey, itu yang kepentingan yang Ke keempat. Keempat, sungai Empat tasik. Tasik ingat tak agak-agak InsyaAllah ingat uh, kita cuba. kalau kita ingat kita nak cuba <laughs> tafsir lah. Ha cuba Alamak. tafsir. Ha boleh lah. tak? Tak apa ni. insya masa, uh, kita dah rasa seronok. Mm -hmm. Kita Lily pun seronok belajar ada adik di rumah pun Betul. saya. yakin Seronok tahu tentang kepentingan tasik dan sungai. Jadi kita nak cuba mungkin ada adik, adik di rumah boleh cuba tulis apakah kepentingan senaraikan empat kepentingan sungai dan empat kepentingan tasik sama macam Ah, Kak Eli ada studio Betul. Siapa yang akak kot oh, ah, Akak kepada lah adik-adik Ya, yeah. mendengar rendah kan Mendengar rendah <laughs> okay. Eli, okay. Okay, okay. Eli boleh tulis kepentingan tasik dengan sungai Baik. Di atas kertas yang disediakan Ada adik Adi di rumah juga boleh tulis empat kepentingan Apakah kepentingan tasik yang telah kita pelajari tadi Dan yang mula-mula tadi adalah kepentingan sungai Empat kepentingan sungai Dan empat kepentingan Ha, saya yakin adik-adik di rumah dan <gupir> Ellie di studio bersama saya sekarang uh, boleh menulis apakah kepentingan tersebut. Kita cuba imbas kembali apa yang telah dipelajari tadi. Kan. Ada berkaitan dengan uh, mandi sungai, <ada>, <gupir> ada berkaitan dengan elektrik, <c partido> hmm. ada kaitan dengan ikan, <tut> <gupir> ada kaitan dengan Membasuh ha. saya dah ha, ingat kalau membasuh ha, tu Tadi Erin sebut basuh kereta Basuh, mandi ha, Ada untuk mandi Okey Ha. ada empat je Tulis empat sahaja Tak perlu banyak-banyak Empat untuk sungai Empat untuk tasik laju tu tulis tu Pantas tu Takut ha, lupa cikgu Terlupa. Saya buat satu lagi ya cikgu ya Ha, okey Satu tasik Satu, satu lagi sungai Satu sungai Okey kita tengok. Ha cuba adik-adik kat rumah, saya rasa dah dah siap dah. Ha sama macam Ellie kat studio ni. Ha dia dah mula masuk menulis kepentingan apa tu? Kepentingan tasik sekarang tasik ni, cikgu. Tasik sekarang. Tadi sungai dah. Yakin ke anda yakin ke <laughs> yang empat tu? Okay. saya yakin. Yakin, yakin boleh. Okay. Yakin, yakin boleh, pasti boleh sebab kita belajar satu benda yang menarik pada hari ini. Kalau satu benda menarik tu senang lekat di Betul fikiran cikgu. kita kan apatah lagi kita nak uh, berseronok belajar seronok belajar gunakan ilmu yang kita ada tu untuk kehidupan kita seharian. Okey uh, boleh. Okey saya dah siap. Hmm? Dah siap. Dah nak siap. Hmm? siap. siap. Okey dah nak siap belum dah siap. Dah Okey alhamdulillah <laughs> siap. Boleh selit kat situ nanti kita tengok. Adik-adik kat rumah pun boleh uh, semak jawapan oke okay, boleh angkat kertas okey masing-masing tadi Itu apa tu sungai kepentingan sungai, sungai. okey yang kedua adalah kepentingan, kepentingan tasik, tasik. okey boleh tolong baca bacakanlah boleh Cikgu. saya bukan apa tak apa nampak bukan boleh. <laughs> tak apa nampak saya faham okay, kita faham. punya jarak uh, jarak dia jauh uh, okay? jauh hmm. baik kepentingan sungai pertama adalah hidroelektrik okey betul okey yang kedua adalah pengairan okey betul yang ketiga adalah penggunaan domestik. Okey, betul. Dan yang keempat adalah rekreasi dan pelancongan. Ah, oh, betul. Empat tadi untuk kepentingan sungai. Kesemuanya betul. Wow, Okey, kita tengok yang rinna. kepentingan tasik pula. Okey. Okay. Apakah pula? jawapan Eli? Yang pertama sama juga macam cikgu bagi tahu. Okay. Kedua-duanya kepentingan lebih kurang sama. Sama. Uh, iaitu hidroelektrik. Okey. Yang kedua penggunaan domestik. Okey. Uh, yang ini berbeza sedikit. Ah ha, ada sikit. Ah uh, tapi sebenarnya sama juga saya sama rasa. Sama je. Uh -uh. Okey. Yang ketiga adalah sumber protein. Okey. Dan yang keempat adalah rekreasi dan pelancongan. Bagus. Kesemuanya betul. Ada empat untuk saliran. empat untuk sungai. Empat untuk tasik Kesemuanya betul Dapat lapan Nanti tambah sendirilah Lapan ekor <laughs> Lapan ekor kumbang, kumbang. Okey Untuk Jadi... melengkapkan uh, Kita punya tu Uh, ujian kita? sedikit Ujian sedikit lah Kita belajar Kita kena test Supaya kita lebih faham Dan Betul, ingat Betul cikgu Okey boleh tambah sendiri Okey sambil-sambil tu Ada soalan nak tanya saya Ha, Saya sudi untuk menjawab Berkaitan Aha. dengan Saliran <laughs> di Malaysia Baik Sementara saya Okey sambil-sambil klik tu kan Okey lengkapkan Kumbang-kumbang itu Okey ada apa-apa Mungkin boleh Nak tanya saya Err uh... hmm. Setakat ni saya kata aja sebentar saja lagi okay. sebab so, saya rasa sambil-sambil saya menghabiskan kumbang-kumbang saya ni okay. kita rehat seketika cikgu. Boleh. Baik, kita kembali selepas ini di slot mendengar rendah di TV KPM. KPM Didik TV KPM Kembali di slot mendengar rendah di TV KPM bersama Kak Eli, Arifin di sini dan juga Cikgu Fitri. Ya. Di mana tadi kita sama-sama belajar mata pelajaran geografi. Topiknya adalah saliran di Malaysia. Baik cikgu daripada okay. awal tadi kita dah belajar tentang ciri-ciri, kepentingan dan sekarang ini apa yang akan cikgu uh, terangkan uh, lagi sekali untuk okey kita akan kita. kita dah belajar tadi seperti mana yang kita sama-sama belajar tadi Baik. Ellie dah belajar, adik, adik di rumah pun dah belajar, murid-murid di rumah dah belajar okay, berkaitan dengan uh, saliran dan uh, saliran di Malaysia melibatkan sungai dan tasik. Mm -mm. okay, kita tengok profil ataupun ciri fizikal di peringkat setiap peringkat aliran sungai dan kita pun dah belajar tentang lokasi-lokasi tertentu okay. yang utamalah okay, sungai dan tasik di Malaysia lepas tu kita bergerak kepada kepentingan sungai uh -huh. dan kepentingan tasik kepentingan yang berada tasik. di negara kita lah Betul. banyak manfaat sungai dan tasik kepada kita sebagai uh -huh. manusia okey so kita nak sebelum saya rumuskan eh sebelum saya orang oh, cakap gulung kan <laughs> apa yang kita pelajari pada hari ini Baik. kita nak bertanya sikitlah oh, kan ha, sebab kat depan ni dah banyaklah kumbang dapat kan oh, Men oh. menunjukkan prestasi yang sangat membanggakan. Oh, Nanti kita nak tanyalah beza ada perbezaan tak uh -huh. antara ada kepentingan sungai dengan kepentingan tasik yang berada di Malaysia ni. Hmm rasa hmm. hmm. lah agak lah ada beza saya tak Saya rasa uh, kepentingan kedua-duanya hampir sama. Okey, hampir sama. Aa. mungkin ada sedikit berbeza. Sedikit. Macam tadi kita sebut tentang sumber protein. Mm -hmm. Dekat tasik sebenarnya sungai pun ada juga membekalkan sumber protein. Semua protein. Betul. Semua saya pilih tadi yang utama. Okey, yang utama. Okey, itu hampir samalah. Jadi okay. jawab hampir sama. Kepentingan masing-masing ada kepentingan, kelebihan masing-masing. Okey. Rasa-rasalah ada yang saya rasa yang saya rasa perlu juga saya tekankan mm uh -huh. okay, berkaitan dengan salah satulah mana-mana kepentingan sama ada tasik atau sungai oh. yang mungkin Ali terfikir uh, berkaitan dengan kepentingan sungai ataupun kepentingan tasik. Baik. Ha. Perbezaan ada satu yang saya teringat. Okay. Saya rasa sungai uh, antara salah satu kepentingan sungai adalah kalau zaman dahulu lah kebiasaannya. Okay, zaman dahulu, okay. Dia lebih kepada pengangkutan. Yes. Okey, sebab ah. tu zaman dahulu masyarakat bina rumah dia berhampiran dengan sungai. sungai. Salah satu dia adalah memudahkan pergerakan pengangkutan. Sehingga hari ini ada kawasan-kawasan tertentu uh -huh. yang uh, menggunakan sungai sebagai jalan pengangkutan. Ada, Cikgu, di ha, Kudat, Kudat Sabah pun di ada. Sabah ada, hmm. di Sawah ada. Betul. So untuk itu saya bagi tambahan kekumbang okay, kumbang tu Eli baik ke melengkapkan lah maksudnya full tak ada dah kumbang pada oh, saya ni dah, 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 dah. <laughs> dah tak ada menunjukkan bahawa uh, prestasi sangat membanggakan ada 15 kumbang. Ku ekor kumbang Wah. yang dipelok okay. eh uh, cara keseluruhannya kita dah belajar tentang uh, kepentingan sungai mm -hmm. dan kita tengok rata rentas tadi profil sungai di setiap mm -hmm. peringkat aliran sungai ciri fizikal dan kita tengok lokasi-lokasi tertentu yeah. itu yang kita belajar daripada hari ini betul cikgu uh, okey ada apa-apa nak cakap um, itulah saya nak tanya cikgu kalau murid-murid yang okay. terlepas ataupun nak mengetahui ataupun nak dapatkan latihan pengukuhan di mana okay. cikgu okey nak dapatkan latihan pengukuhan nak dapatkan bahan-bahan rujukan dan sebagainya But... boleh pergi ke sumberku web mm -hmm. eh? Sumberku yang mungkin ada ditulis sekarang, okey uh -huh. di paparan skrin berkaitan bahan-bahan yang murid-murid boleh dapatkan di, di portal, portal de lima. sumberku. Sumberku ha, baik okay. memudahkan untuk murid-murid ulang kaji Yo, semula. ulang kaji boleh kita uh, uji diri. Ha, okay, Tapi oh, ada juga dekat situ Ada bukan ada latihan-latihan, ada latihan-latihan yang disediakan oleh guru-guru. Uh -huh. Okey untuk kegunaan murid-murid di rumah. Baik. Uh -huh. Ha dah dengar cerita tentang kepentingan daripada cikgu kepentingan sungai, tasik ciri-ciri uh, uh, fizikal hmm, hmm, hmm. dan lokasi yang tertentu yang kita sepatutnya ambil berat uh, tentang uh, saliran di Malaysia yeah. ini membuatkan saya lebih teruja cikgu sebenarnya teruja nak pergi <laughs> dan juga lebih menghargai ha, alam lebih kita lebih menghargai alam kita kena kenal bahawa Setiap yang berlaku ada istimewa kepada kita, cuma kita kena pandai hargai. Betul, dan ha. kita seharusnya menjaga bersama-sama alam kita supaya ha. kekal, cantik, kekal cantik, kekal bersih. Bersih untuk kita juga Baik. dan generasi akan datang. Baik, ah. okey. Dan walaubagaimanapun kita telah dibenarkan merentas negeri, negara, bagaimanapun murid-murid yang sedang menonton sekarang ini, jangan lupa sentiasa menjaga SOP, yeah. sentiasa jaga Patut. jarak fizikal, patuh pada SOP paling hmm. penting, jaga jarak fizikal, jarak sosial, kerap cuci tangan walaupun um, di mana-mana saja ada berada, kerap sanitasi tangan juga dan Paling-paling utama sekali adalah sentiasa memakai pelitup muka. muka di mana-mana ha. sahaja. Walau berada di mana sahaja, kena sentiasa ingat. Ingat dan mengingatilah. Betul, ha. Cikgu. Baik. Ha. Kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Fitri. Okey, sama-sama. Terima kasih juga pada Ellie kerana Terima kasih yang sama-sama belajar. Okey, okey, oh, uh, beri dan memberi ya. Ya, terima kasih okay. cikgu sangat bagus dalam uh, mengajar saya sampai saya pandai dah. Ha, tahu kepentingan-kepentingan kepentingan hmm. ni kan. Hmm. Dan juga terima kasih kepada murid-murid yang menonton slot mendengar rendah di DTV pada hari ini. Semoga apa dikongsikan pada hari ini dapat manfaat dan dapat diaplikasikan di kehidupan dalam kehidupan seharian kita. Sehingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.